Pengguna jalan raya boleh mengemukakan tuntutan kepada syarikat konsesi lebuh raya jika terbabit dalam kemalangan yang berpunca daripada halangan di infrastruktur berkenaan. Timbalan Menteri Kerja Raya Dato' Sri Abdul Rahman Mohamad berkata, selain itu tuntutan juga boleh dibuat jika pengguna terbabit nahas akibat kecuaian syarikat konsesi lebuh raya. Ada kemungkinan kecuaian, ada kemungkinan mengantuk dan sebagainya. Tetapi walau bagaimanapun, syarikat konsesi yang mempunyai tanggungan ataupun boleh menanggung rugi secara obligasinya, kerajaan pihak pemandu tersebut boleh menuntut kepada pihak konsesi tersebut termasuk dalam perjanjian. Sekiranya kemalangan itu disebabkan oleh pihak konsesi itu sendiri. Bagaimanapun, jelasnya pengguna terlebih dahulu perlu membuktikan bahawa kemalangan itu berpunca daripada kegagalan syarikat konsesi untuk melakukan tindakan segera terhadap masalah yang ada pada infrastruktur. Terdahulu berkenaan langkah yang dibuat bagi mengurangkan risiko kemalangan berpunca daripada objek atau halangan di lebuh raya termasuk serpihan tayar lori. Dato' Sri Abdul Rahman berkata pelbagai usaha sudah diambil. Didapati serpihan tayar di lebuh raya berpunca daripada penggunaan tayar celup yang tidak mematuhi piayawan serta mudah pecah dan tertanggal.